Assalamualaikum semua. Selamat datang ke rancangan Memasak Camelia. Dan ni Dina. Hari ni kita nak masak apa, Dina? Hari ni kita nak masak spaghetti lemak berapi bersama ayam percik Maggi. Jom kita mulakan. Pertama sekali, kita kena rebuskan spaghetti ni dulu sebab spaghetti ni masak lama. Jadi, kita kena panaskan air biar mendidih macam ni. Kita masukkan sedikit minyak supaya bila spaghetti ni masak nanti, dia tak akan melekat. Lepas tu, dan kita masukkan spaghetti ni. Sementara menunggu spaghetti kita masak, kita akan perap ayam terlebih dahulu dengan pes ayam percik daripada ni. Sekarang kita sediakan kuah spaghetti. Tuangkan sedikit minyak dan masukkan bahan-bahan yang telah dikisar. Jauh, kemudian masukkan serai yang telah dititik. Dan masukkan sedikit air dan susu rendah lemak daripada Nestle bagi menggantikan santan kerana ia lebih berkhasiat. Kacau sehingga mendidih dan masukkan cube pati ayam bagi menggantikan garam dan kacau sehingga pekat. Untuk ayam pula, sediakan kuali dan tuangkan sedikit minyak. Masukkan ayam yang telah diperap apabila minyak sudah panas. Irina, jangan lupa rebus asparagus. Okey. Korang mesti nak tahu kan daripada mana datangnya idea untuk hasilkan menu gempak ni? Cuba Camelia terangkan. Sebenarnya, saya asal daripada Negeri Sembilan. Jadi, menu masak lemak ni dah biasa dah dengan diri saya. Kalau setiap kali balik kampung, nampak je menu masak lemak dia macam, oh yeah. Seronok ya. Dina, nonton pun mesti nak tahu kenapa kita gabungkan dengan menu ayam percik. Oh, ayam percik tu makanan kegemaran saya. Tapi leceh nak buat sebab kena buat perancah sendiri. Tapi dengan adanya pes ayam percik daripada Maggi ni, semua benda jadi mudah. Kita boleh bawa pergi melancong, kita boleh bawa pergi bercuti sebab senang nak masak. Ha, macam itulah macam inspirasinya idea daripada menu kami ni. Hashtag berap dan masak. Ha, dah siap dah pun. Sekarang masa untuk hidang dan makan. Wah, cantiknya. Nampak sedap. Yang paling penting, menu ni seimbang. Hashtag sajian seimbang, tanda sayang. Sajian seimbang, tanda sayang.